Hari ni saya nak kongsi pada korang apa skill in demand ataupun skill yang mendapat permintaan tinggi especially pada tahun sekarang ataupun selepas pandemik. Okay, kalau korang Google skill in demand 2022, dia memang akan keluar AI, cyber security, programming, data scientist dan semua yang related dengan komputer dan sains ni lah. Saya nak sharekan kenapa skill-skill ni diperlukan sekarang. First, disebabkan pandemik ataupun COVID ni menyebabkan perubahan di seluruh dunia yang menyebabkan semua orang terpaksa asimilasi ataupun terpaksa push themselves untuk guna teknologi. Macam dulu kan, kalau kita belajar mesti kita ingat nak fizikal, jumpa berdepan, bersemuka semua. Tapi disebabkan COVID, nak tak nak kita kena buat kelas online, cikgu-cikgu pun terpaksa guna Google Meet, kena buat Zoom dan sebagainya kan. So, nak tak nak kita kena belajar komputer, IT dan sebagainya. So, bila perkara itu berlaku, kerjaya-kerjaya yang berkaitan dengan back-end ini mendapat tempat. Yang kedua, macam contoh, company yang nak survive waktu pandemik. So, dia kena guna social media kan? So, untuk guna social media ni, tak semua majikan-majikan ni mahir. So, dia terpaksa hire content creator ataupun content developer untuk mereka kekal dalam industri. Contoh, dia nak buat marketing. Kalau dulu mungkin boleh dia pergi buat marketing direct business to business owner. Tapi disebabkan pandemik, nak tak nak dia kena guna social media untuk buat marketing. Okay, selain daripada itu juga, antara skill yang mendapat tempat adalah cyber security. Okay, bila semua orang dah guna internet, wujudlah satu permasalahan baru adalah kebocoran maklumat ataupun ada orang hack ataupun ada orang hijack website. So, di situ pula timbul satu skill baru yang mendapat tempat iaitu cyber security. So, mereka yang ada skill cyber security ni akan senang dapat kerja sebab kebanyakan syarikat akan hire diorang ni untuk menyelesaikan masalah tak nak kena hack. So, kalau korang rasa macam tengah fikir apa skill-skill yang perlu korang tambah, especially macam mereka yang terkesan dengan berhenti kerja ke ataupun tak dapat kerja ke atau nak reskill, upskill, so korang boleh tengok skill-skill in demand ni and try belajar ilmu-ilmu berkaitan dengan IT, computer science, programming dan sebagainya yang in demand ini supaya dengan harapan korang ada peluang untuk kekal dalam bidang kerjaya.